mendatangi rumah Retno ataupun Nirvana yang belum kini mengemudi barisan harapan pasukan Sabah. Pertemuan kedua pasukan bagaikan satu perlawanan ulangan. Perlawanan akhir Piala FK pada awal musim di mana sebelum dimenangi oleh pasukan Kuala Lumpur. Kali ini Kuala Lumpur mengharapi tugas yang berbeza. Mereka perlu memenangi perlawanan ini dengan jumlah jaringan yang besar untuk melayakkan diri ke tengah terakhir Piala Malaysia. Walaupun berjaya menyamakan kedudukan musim Yap Wai Lun, namun begitu, barisan pertahanan pasukan Kuala Lumpur begitu rapuh walaupun mereka pada satu ketika mengalami pasukan Sabah dengan 2-1 menuruti jaringan Syahrin Abdul Majid. Jelas sekali kebenaran suara Piala FK bukanlah sikit untuk mereka melayakkan diri ke pusingan sebuah akhir dalam Piala Malaysia di mana mereka terpaksa berempat pulas dalam setiap perlawanan. Bagi pasukan Sabah, mereka pernah mengalahkan Kuala Lumpur